Assalamualaikum. Puan dari mana ni? Dari University Patani. Patani? Student ke pensyarah? Student. Oh, student. Ni yang tengah nak buat assignment. Buat kajian, buat kerja kursus. Nama saudari? Nama Puncak Rai. Syahda. Syahda. Yang ni? Nanti. Tahun berapa dah belajar ni? Universiti mana tadi? Ya. Universiti? Universiti Patani. Patani. Oh, Patani. Boleh cerita sikit bidang kajian? Tak boleh banyak juga. Sekarang dia study lagi. Oh, belum. Boleh. Ya, belum. Belum buat assignment. Ya. Ini apa dia cerita ni? Apa dia cakap ni? Boleh baca kan? Boleh translate. Baca boleh tapi nak terang di pakcik. Ha. Payah sikit. Oh, payah. Ya. Di banner tahun berapa ni? 2500 ni apa? 2526. Ya. Ni 2478. Ni 21079. 2073. Ini asal ni eh. Asal. Asal masjid ni lah. Ya. Dia orang cakap 500 tahun eh. 509 tahun. Aduh. Universiti Patani dari Gresik ni berapa jauh? Gresik berapa jauh? 5 kilometer. 5 batu. Patani dari 20 minit. 20 minit. Yep. Naik totot. Ambil pengajian apa di universiti tu? Saya belajar communication art. Oh, communication art eh. Dua-dua sama. Ya, ya. Kampung mana ni? Saya dekat kampung Nongkik, Karayi Tawa. Jauh dari sini. Jauh dari sini. Yang ni? Naratiwat. Naratiwat. Ya. Oh. Naratiwat. Bukan orang petani. Bukan orang petani. Ya, dia orang Naratiwat. Golok. Weng. Orang Weng. Yang ni orang petani lah. Ya, orang petani. Tahulah tentang sejarah kampung ni. Tahu tak ada banyak sih, sikit ya. Oh, sikit aja. Sekarang saja main belajar start apa? Yang ni juga. Oh, sama juga. Ya. Hari ni datang dua orang. Ya, dua orang. Oh. Boleh tahu tentang sejarah Islam raja-raja Melayu di tahun 2-300 tahun dahulu? Tak tahu. Ya. Ada macam kampung keturunan raja, boleh tahu ke di mana? Saya tak ada belajar untuk ni di. Oh, di universiti eh? Ya, ya. Macam mana belajar sekarang? Saya belajar macam buat YouTuber, buat buat video. Oh, buat video? Ya. Bukan. Oh, macam Pak Cik buat ni? Ya. Ya, ya macam kalau yang macam ni tu duduk di dalam belajar. Ya. Susah lagi. Oh. Pak Cik datang mana? Daripada Kuala Lumpur. Pak Cik asalnya daripada Hanoi. Hanoi. Buka Pak Cik punya YouTube.